吃鬼叫。Start meriah dah. Ramai orang dah. Guys, hari ni kita ada dekat Pink Market. Pink Market. Dekat mana ni? Floating Market. Dekat Pengkalan. Pengkalan Balak. Kala Rama. Dekat mana ni? Melaka. Melaka. So dekat sini. Mana lagi? Melaka. Melaka. So kat sini dia ada pelbagai jenis. Lampu-lampu tu. Ha. So ni malam-malam meriah ni. Dia ada lampu-lampu ni. So dia signature dia memang warna pink lah. Memang warna pink dia punya kemah jualan dia. Tengok tu ada char kway teow, ada ramen, ada sate, ada tongmo, ada waffle, ada asam pedas bang. Asam pedas, ada aiskrim, kerabu Maggi, ada sup. Tu kerabu Maggi ada sup, ada ayam gunting, ada dessert, ada nasi ayam. Ada minuman panas, ada bubble tea, ada air-air, ni ada roti bakar, roti kukus. Dekat mana ni? Dekat Melaka le. Melaka le. So kita sekarang dengan WCB tu. Ada nani. Ada air macam-macam jenis air kan, cantik sedap kan. Abang nak makan apa ni? Abang teringin nak makan apa? Kerabu Maggi. Wafa. Wafa teringin nak makan apa, Wafa? Ha? Makan apa? Tak tahu lagi. So dia memang unik lah. Kalau tengok ni, dia warna pink. So kita masih awal lagi ni. Kita dia baru buka je pukul 6. Terus kita sampai kat sini kan. So selain daripada kawasan ni, dia ada kat belakang tu, dia ada floating market lah. Abang adik nak makan apa? So ayah dengan Nani order sup. So daging dengan mami. Mami, mami nak ada sini kan? Tak tahulah lantaklah duduk mana pun. Okay, abang nak makan apa bang? Kerabu Maggi. Jangan kerabu, kerabu Maggi. Tu kerabu Maggi. Sakit pedih perut. Char kway teow je lah kerabu. Ha, tu char kway teow kat situ. Kena hati-hati jangan letak ni. Okay, dia memang unik lah warna pink. Tu kat situ ada char kway teow bang. Kat situ ada char kway teow. Pergi, pergi order dengan dengan mami, abang. Tak. Abang duduk situ, bagi Nani duduk tengah, begitu ayah duduk situ je senang. Kita buka ni. Kita lepak makan dekat sini je. So ramai juga ni orang datang abang, lepak makan dekat sini. So dengan ada kipas ni memang okeylah. Jangan bergerak, tak payah bergerak. Jangan tarik meja, jangan tarik meja. Tak payah tarik ke depan. Char kway teow. Ada burger. Ayam gunting. Tu ni cucuk-cucuk ni nak? Tak nak? Tu. Sosej. Tak nak? Air? Nak air apa? Bikai. Saya nak pusing dulu tengok air apa lain. Ada dessert-dessert. Kat situ ada tu Vietnamese roll. Tu ada tu. Ada apa? Malam tak habis lah makan tau. Abang habis lah. Ha? Ya ke? Roti bakar, roti kukus. Jom tengok, tengok air kat sini. Abang nak air apa? Ha ni. Tengok banyak jenis air ni. Abang nak air apa? Ada mangga susu, coklat, vanilla blue, teh ais. Haa.
Okey, minta teh asin cau. Ha, minta lah kat cik tu. Teh asin cau. Guys, kat sini ada jual ayam gunting, guys. Besar-besar. Besar-besar ayam gunting dia, guys. Kalau korang nak makan, korang singgah je kat brother ni. Guys, ini dia saya beli burger. Burger ni nampak sedap, RM4 je, guys. Saya pula tengah makan ayam gunting dengan mac and cheese. Tengok ni saya makan ayam gunting, sedap. Tengok abang saya, dia makan cai kotiau, guys. Kotiau ni favorite dia lah, kalau nak pergi mana-mana dia mesti nak beli. Orang Pening kot dia ni, tak patutlah dia suka makan cai kotiau. Ha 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 ha. Saya pula nak makan mac and cheese sebab nampak sedap. Dengan kombinasi cheese dia sangat sedap lah, guys. Pekat cheese tu, guys. Kalau korang lepak kat sini dengan keluarga memang best lah. Santai-santai je. Tengok abang saya tu dimakan. Mesti sedap, tak pandang orang pun. Okey guys, kat sini banyak tempat duduk untuk makan. Janji korang bawa duit banyak untuk beli. Ha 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 ha. Ada tongmo lah, ada sate lah. Memang mengiurkan. Satu tak cukup, dua tak cukup. Memang banyak lah kena beli. Korang kena standby duit banyak lah. Ha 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 ha. Kalau korang nak datang sini, dia dekat Taman Rempah je. Mana lagi? Melaka lah. Windmill, Pink Market.